kita dalam darat di lapangan terbang antara bangsa Langkawi. Anda diminta berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan jari glider dipadamkan. Kami merasa bangga bersama anda di dalam penerbangan ini dan semoga kita akan berjumpa lagi. Sekiranya anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan perkhidmatan kami. Terima kasih kerana menjadi penerbangan Malaysia. Ladies and gentlemen, we have landed at Subang. Bagi pada ladies and gentlemen, we have landed at Langkawi International Airport. Please remain seated until the seatbelt sign is off.